Okay guys, saya akan tunjuk macam mana kita nak cari driver, sebab PC saya ni dia tak ada CD ROM, so saya kena install driver tu dekat internet lah. So you kena macam cari dulu lah Canon. Okay, Canon. Alright, website Canon. Nah, ni dia website Canon. So pilih website Canon. So you kena cari support. Okay, support ni kena masuk model lah. Model dia tadi. Pixma E410. Pixma E410. Ni dia model dia. So dekat sini kita boleh tengok download dia punya ni lah. So type driver, kita pilih driver. Okay, kita cari dulu lah. Kita search dulu tengok. Alright, ni dia driver. Tengok apa yang ada ni. Window printer MRT Pro Sprint Security Patch. Oh, kan. So kita kena carilah. Kita try tengok ni pula. Sim driver and software package. Alright. Okay, dia tengah run. Okay. Setup. Saya tunggu. Bagi masa sikit lah. So dia suruh pilih. Okay, dia dah select dah, siap. Dia dah detect kita. So dekat Malaysia, the next. So kita agree. Yes. Detect. Oh, ada antivirus. So saya akan tutup antivirus saya dulu. Dia kalau nak install ni firewall setting, you must deactivate the block in the software. Yang mana ada antivirus yang power tu, kita kena tutup dulu lah. Kalau tak, nanti kita tak boleh nak ni. Okay, first. Okay guys, kita kena connect printer dengan PC lah. So kalau dah connect. Oh, disconnect. Oh, disuruh cabut dulu guys. Cabut dulu. Okay guys, sorry. Tapi ini sebab saya ni kena tunjuk satu-satu XP dia ni, nanti you boleh gunalah. So kita dah cabut semua, kita next. So dia tengah download lah benda yang patut dekat dalam ni. So sekarang ni dia tengah install. Alright. So saya ambil record. Saya record PC macam ni sebab saya malas nak buat screen record. Banyak pula kerja kan. So saya buat screen ni, harap you all boleh nampak lah. Okay guys, dah selesai tadi. Dia dah install benda yang patut. So kita connect printer kita balik kepada PC. Kita connect dekat PC ya. Okay, sekarang ni kita nak connect dulu. Okay, dah connect. Tunggu dia detect lah. Alright. So execute. So kita execute. Align dululah. Align lah sekarang ni. Alright, yeah, so dia keluar benda ni. The printer is lining print head. So dia tengah align lah. So dia tunjuk sini. Oh, color ada, hitam pun ada. Honor Gamer. Oh, ayo. So sekarang printer tengah aligning kepala printer, head printer.
Okay, dia dah settle, execute, sudah align dia punya kepala printer tu. So kita next lah terus. Next step, execute ni tak apa. Perform check the printer operation. Okay, dia akan kita check lagi sekali untuk printer. Okay, printer. Okay, kita teruskan. Dah settle, kita check balik operation printer dia. Okay, test dulu. Kita make sure kan, pastikan dia betul-betul okay. Okay tak? Ini untuk color dengan ni, dua-dua jalan. So, tengok ni. So, dah okay lah. Dah settle lah. Alright. So, kita next. The setup printing from computer is complete. Okay, next. Settle. Software installed. The selection will be installed. Make sure the software will install and click. Alright. Speed driver. Yeah, good. Kita masuk sekali. Simpan. Okay, next. Okay. Kita nak check untuk scan pula. Okay, tadi kita dah settle install untuk Canon Quick Menu. Nah, ni Canon Quick Menu. Dan PC kita dah boleh print lah. Boleh print dan juga boleh scan. So kalau kita nak scan, mudah saja. Kita klik dekat bahagian ni, bahagian Canon Quick Menu ni, bahagian scan. So sebelum kita nak scan tu, kita letak dulu benda yang kita scan tu dekat printer kita tu. Bila kita dah letak, baru kita klik OK. Okay, the scanner is warming up. Okay, jangan buka cover tu. Kalau tak, nanti kita buka tu, dia ikut gambar yang kita buka tu. Alright, bila kita dah scan, kita dah proses. Okay, siap. Okay, dah settle. Okay, ini dia file yang kita dah scan lah. So, ini dia. So kalau kita nak convert, nak buat apa-apa, ikutlah. Tapi biasanya lepas print, lepas scan ni, kita akan convert ke PDF. So kita save. Okay, dah convert tu, kita save. Kita save, kita pilih lah dekat mana kita nak letak. So kita boleh pilih lah PDF. Tak nak, boleh nak save password pun boleh. So tak payahlah. So ini browse. So kita pilih kita punya folder scan file lah. Alright, so kita save. Okay, dan so kita tengok dekat folder kita yang kita save tadi, dia ada dah sini. Alright, ada. So done. So nak scan pun dah boleh, nak copy pun dah boleh, nak print pun dah boleh. So itu saja untuk kita punya review macam mana cara nak setup printer Pixma, Canon Pixma E41. Okay, bye guys, jangan lupa subscribe, like, komen di bawah beserta tekan lonceng untuk you all dapat update terbaru tentang video-video daripada channel King Kaiser. Bye.